okay, dah 2 hari dah berpuasa. So memang tiap-tiap tahun bila berpuasa, I akan alami masalah apa? Masalah mulut berbau sebab tak makan, tak minum. So I ada tips nak share dengan you all. Sebab I pasti you all pun ada problem yang sama bila tak makan, tak minum, mulut berbau kan. So I ada tips dia dengan menggunakan minyak kelapa. Minyak kelapa ni, yang ni yang memang dah siap diproses eh. Maksudnya ini yang memang beli. I beli dekat Langkawi. So I rasa dekat KL pun ada, dekat-dekat mana-mana pun ada, dijual dekat farmasi. So boleh buat sendiri minyak kelapa yang buat sendiri tu kan. Okey, cara dia letak dekat sudu. Minum tau, kumur. Okay, kumur. Kalau nak lagi efektif, kumur biar lama sikit. Lepas tu kalau you rasa you tak selesa dengan bau dia, you boleh cook, bilas dengan air. Maksudnya kumur dengan air. Macam air dah biasa sebab memang air dalam, I rasa I guna minyak ni dah 2 tahun. Memang I guna untuk hilangkan bau mulut. So I tak guna Listerine sebab Listerine tu dia bau, dia hilangkan sekejap je, dia tak macam permanent tau. Yang ini dia boleh memang nampak sangat, result dia sangat bagus. So I memang guna minyak ni untuk hilangkan bau. So you all boleh cari dekat mana-mana farmasi ataupun kedai yang jual minyak, yang jual minyak kelapa. So buat kumur, dia akan bantu untuk hilangkan bau. Dia boleh tahan tu, maknanya macam lepas sahur, you makan sahur, lepas tu you kumur, lepas tu dia akan tahan 1 hari. Maksudnya you akan, kalau macam I akan perasan sampai 2-3 hari memang tak makan, dia memang takkan ada problem. Tapi kalau dah masuk 3-4 hari tu memang rasa berbau macam tu kan, sebab kita tak makan kan. Okay, so selamat mencuba. Bye guys.